Jun. Today is Wednesday. Bau mami. Waiter itu amat sporting dengan baby. Kau pegang baby aku. Ya, yeah, tengah buat susu. Tahun berapa? Tahun lima. Tahun lima. Tahun lima. Tahun satu tak ada sejarah kan? Tahun empat. Tahun enam juga dah. Kau ibarat deh. Josep yang dekat. Aku pun mau. Masalahnya aku bukan budak-budak. Sekarang dah pukul 12. 12.30. Ya dah, sekarang dah pukul 12. Oh. Ini dah wani. Itu tempat seterusnya. Mana hobinya? Tunggu. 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 Ratus tahun sebelum baby lahir. Berat. How much? Adult 10. Oh, when dah form 3? 7 ke bawah free, 7, 12, 5 ringgit. Lepas tu 12 ke atas, 10 ringgit lah. Okay. Oh, okay. 1, 2 and 3, 1, 2 and 3, 10. Untuk 5, ya 5. Tunggu, belajar 5. Belajar 5. Belajar 5.
yang nakal. Yang lama ada di tingkat ini. 15, 20 tahun ya. Apa ya cakapnya? Oh, pelajari sebelum kau. Wow, ini semak. Coba tengok kalau masa dia tua. Dekat tu, konyol kacara musim itu, itu masa dia tua. No wonder Pahang and Johor is a powerful nation. They are in the map. Pahang, Johor, before any of the other state before. Malacca lah. If Malacca have a sultan, but sultan of Malacca, one anak yang lari di Johor, ada yang lari di lari di Pahang. What is this? Touch. Pada 1855 dalam 1857 Kuching diserang oleh 600 orang pelompong Cina berbangsa Hakka dari Bau. Sebenarnya Sarawak pakai dolar. 1863 the first mesyuarat majlis negeri izin bintulu held at 1867. Dah bangun. Jangan
turun dia nanti. Boy steps, government.
boy. Do you know who is the boy? Rosli Dobby. Who is Rosli Dobby? Ni. Lauren. Sarawak killers are sentenced. Mami. Kesusuan dia. Dia mau kesusuan ni. Baby kecil-kecil. Buka. Buka. Abang naik dulu, Ami. Aku naik dulu. Ben, boleh tak? Tengok. Gila, turun spiral stairs ni. This is the light up spiral. Mana dia orang? Jamban. Mana jamban? I have no idea. Tapi the abang said it's behind this. Don't go. Use that though. It's not safe. Eh, boleh pergi ke kosep ya? I don't know. Apa? Eh, masih wujud lagi rupanya ni. Minute man. Sini aku teh. Oh. Tu dungeon dia. Why is it has a school phone? Ya, kayu tu tak rapuh. Sini tu tak rapuh. Why? Dah ada macam Dalam je bawah. Jom mati. Stop. Satu apa?